Satu, dua, tiga. Semua, semua nak bersila. Bersila lah, Abah. Bersila tak? Bersila. Oh, bersila, siap. Bersila. Ha. Boleh, boleh sila tak? Video, video, video. Okey, okey. Okay. Sekejap. Satu, dua, tiga. Tak boleh sila, tak boleh. Bagi, bagi, bagi. Bagi. Ha? Dia dia. Oh ya. Oh, oh ya apa? Let them in. Okey okey. Ini down. Bani dah rekod ke? Ada merah. Ada. Satu. Okey, satu. Lepas nafas. Lepas. Okey, satu, dua, tiga. Dah, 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 dah. Lagi, lagi sekali, sekali. Apa ke? Okey, saya letak bawah air. Okey. Masuk macam tu lah, saya nak kena susah-susah bagi selam.